Ya, bagi semua. Abang bagi. Ha. Bagi semua ambil. Kau cakap semua boleh. Ini semua ikan kelah ke apa? Okey. Kita masuk dalam ni. Nak mandi eh? Oh, tu dia sungai dia. Oh ya tu kau. Slipper aku dekat. Ada pondok sini. Wow. Cantiknya air dia. Apa dia? Wih. Banyak ikan. Oh. Tu. Wah, ini ikan terapi ni. Inilah dia dah sampai. Airnya jernih. Oh. Dah. Ui, ikan dia. Ada chalet. Chalet ni bersewa ni. So kita mandi kat mana? Nak kat seberang sana ke apa? Sana? Tidur sana? Dalam ni. Dalam best. Adik. Nanti. Ikan dia besar-besar. Oh. Tak boleh mancing sini. Dia macam nak boleh mana tu ni. Umar. Aduh. Saju ni. Ya apa? Abi kau ulur tangan dah sudah. Banyak ikan lah. Banyak ni. Macam piranha. Piranha ni. Piranha. Adik kat sini. Best ke? Ambil. Semua lah makan. Oh, banyak. Abang bagi semua ni dia makan. Ha? Janganlah bagi semua. Ya, bagi semua. Makan sekejap Abang bagi. Ha. Bagi semua ambil. Kau cakap semua boleh. Ini semua ikan kelah ke apa? Cantik. Banyak gila ikan. Aduh. Akhirnya sampai. Ambil dah. Makanlah. Ada ayam hutan ni. Mana Oh, alah, balik sangat. Ini penampakan ayam hutan. Ya, dah pernah dah. Okey dah, biar dapat ke? Ya. Korang kenapa banyak-banyak ni? Kita makan. Sikit-sikit sudah lah. Habis je makan. Ayam tu datang nak makan ke apa tu? Oh, ayam. Ya, adik. Okey, kita nak balik. Adik, tengok sini. Okey. Sikit apa kan? Okey guys, jom kita jalan terbalik.
balik. Masa kita masuk tadi nak pergi ke sungai. Nak ke sungai. Ni tadi kita naik ke menara kat sana. So ni kita on the way balik. Okay, sambung nanti. On the way balik kan. On the way balik menuju ke kereta tempat asal tempat awal yang kita naik tadi. So tadi kita dah pergi mandi sungai. Sebelum tu kita pergi apa? Sebelum tu kita pergi naik menara kan. Lepas bawa ATV ni. So ni kita on the way balik lah. Okay. So balik aku tak tuju lah kot. So kita sampai di itu saja. So enjoy the ATV.